Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu lagi kita pada kali ini. Kita akan bincang sejarah tingkatan 4, bab 3, iaitu konflik dunia dan pendudukan Jepun di negara kita. 3.6, dasar pendudukan Jepun di negara kita. Kita tengok dasar pemerintahan Jepun, di mana terdapat dasar pentadbiran, dasar ekonomi dan dasar sosial. Dasar pentadbiran, kita tengok pentadbiran tentera Jepun, di mana pemerintahan tentera Tanah Melayu diperkenalkan. Kawasan pertahanan khas, iaitu gabungan Tanah Melayu dengan Sumatera, di bawah pentadbiran pasukan tentera Jepun ke-25 yang berpusat di Singapura. Tanah Melayu dan Sumatera ditakbir secara berasingan pada April 1944. Sumatera diletakkan di bawah pentadbiran tentera Jepun ke-25 yang berpusat di Bukit Tinggi, Sumatera. Tanah Melayu ditakbir oleh pasukan tentera Jepun ke-29 yang berpusat di Taipei, Perak. Pentadbiran Singapura diasingkan dari Tanah Melayu dikenali sebagai Sinon Tu ataupun Pulau Cahaya Selatan. Tanah Melayu dikenali sebagai Malai Baru ataupun Melayu Baru. Negeri Melayu yang dipindahkan di bawah pentadbiran kerajaan Thailand iaitu Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Kita Brunei iaitu gabungan Sarawak, Sabah dan Brunei yang dijadikan satu unit pentadbiran, diketuai oleh Governor General. Diletakkan di bawah pasukan tentera Jepun ke-37 yang berpusat di Kuching. Dasar terhadap Raja-Raja Melayu diiktiraf sebagai ketua dalam hal ehwal agama Islam dan adat Melayu. Diberikan bayaran pincin seperti sebelum perang. Sebagai sultan di negeri masing-masing diletakkan di bawah pengawasan Governor Jepun. Pengiktirafan tersebut dibuat semasa persidangan Raja-Raja Tanah Melayu dan Sumatera di Singapura pada bulan Januari 1943. Dasar terhadap kepimpinan tempatan. Pemimpin tempatan yang berpendidikan dan berpengalaman diberikan peluang untuk naik pangkat ke jawatan yang lebih tinggi. Masalah kekurangan pegawai dapat diatasi dan mendapatkan sokongan penduduk. Institut Pemimpin-Pemimpin Muda atau Kua Kun Renjo ditubuhkan untuk melatih dan menanamkan semangat memperjuangkan cita-cita politik Jepun dalam kalangan penduduk tempatan. Seterusnya kita tengok dasar ekonomi, di mana sistem ekonomi kawalan dilaksanakan. Rancangan pengeluaran 5 tahun dan jawatan kuasa penyelidikan bahan diperkenalkan untuk mengawal selia pelupusan barangan, membuat penyelidikan kegunaan baru bagi sumber tempatan. Tujuan rancangan perindustrian 5 tahun diperkenalkan ialah untuk membangunkan industri tempatan, memastikan penggunaan optimum daripada peralatan dan kemudahan sedia ada. Mata wang Jepun dicetak menggantikan mata wang yang digunakan oleh British. Seterusnya kita tengok dasar sosial, di mana terdapat pendidikan, sikap Jepun terhadap agama, catuan dan penghasilan makanan dan layanan terhadap penduduk. Pendidikan. Sekolah Inggeris dan Cina ditutup oleh Jepun dan digunakan untuk keperluan pentadbiran tentera Jepun. Sistem persekolahan Jepun diperkenalkan untuk membentuk semangat persaudaraan sejagat ataupun Hakko Ichiyo, mencapai teknologi industri, meningkatkan disiplin, menerapkan nilai Jepun. Trend itu memupuk nasionalisme Asia, menghapuskan pengaruh Barat dan menanam kesetiaan terhadap Jepun. Pendidikan menekankan semangat Jepun, menghormati kebudayaan dan maharaja Jepun. Bahasa Jepun dengan pengajaran dijalankan secara luas, dijadikan sebagai lingua franca dalam lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya. Sekolah bermula dengan perhimpunan pagi menghadap arah negara Jepun dan menyanyikan lagu kebangsaan Jepun. Sikap Jepun terhadap
agama. Agama Islam dan adat Melayu dihormati oleh tentera Jepun. Tidak campur tangan dalam adat resam tempatan. Kelas pengajian Al-Quran dan sekolah agama diteruskan semula. Majlis Agama Negeri dibentuk dan mengadakan persidangan agama Islam di Singapura dan Kuala Kangsar. Catuan dan penghasilan makanan. Ordinan kawalan barangan dan bahan penting diperkenalkan untuk mengawal bekalan barangan. Pengawalan penjualan barang keperluan asas seperti beras, garam dan gula dengan catuan makanan. Kempen tambah lebih banyak makanan menggalakkan penduduk menanam makanan sendiri untuk mencukupkan makanan dalam negeri. Berdikari dan menghasilkan ciptaan baru berasaskan bahan tempatan untuk kelangsungan hidup seperti menghasilkan tempe daripada biji getah. Masih lagi catuan dan penghasilan makanan. Ini merupakan kad catuan makanan yang dikeluarkan oleh Pejabat Kawalan Makanan untuk merekodkan tarikh, jenis dan kuantiti barang yang diperoleh penduduk. Gambar ini menunjukkan keadaan di mana catuan makanan berlaku. Ini pula merupakan contoh menghasilkan tempe daripada biji getah. Layanan terhadap penduduk. Berdasarkan kepentingan tentera Jepun, pentadbiran tentera Jepun memberikan layanan berbeza-beza mengikut kaum orang Melayu. Layanan baik diberikan kepada orang Melayu dan pribumi lain yang bekerjasama dengan Jepun bertujuan mendapatkan sokongan masyarakat pribumi bagi mengizinkan pemerintahan. Orang India. Tentera Kemasaan India ditubuhkan di Tanah Melayu dan Borneo Utara di bawah pimpinan Subhas Chandra Bose bertujuan untuk mendapatkan kerjasama orang India dalam rancangan tentera Jepun menguasai negara India. Orang China. Layanan kejam diberikan sebab pengusuhan daripada perang China-Jepun. Dipaksa membayar sejumlah wang sebagai hukuman penentangan terhadap Jepun. Sekian, terima kasih. Semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua.